InsyaAllah kita sambung lagi dengan kitab Bimbingan Mukminin pada mencari ridha Rabbul Alamin, iaitu karangan Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali rahimahullah. Kita membicarakan tentang mengumpat. Lampu padam apa? Ni tak ada. Baik. Jika dia menyebut keaiban seseorang, kita membicarakan tentang mengumpat. Tentang Islam mengumpat yang kadang-kadang kita nampak macam tak mengumpat, tapi hakikatnya dia mengumpat. Mengumpat ni dosa yang bersangkut dengan makhluk. Biasanya sebelum mati, tuan-tuan, biasa sakit lah. Tuan bagi sakit seminggu, 2 minggu, tuan-tuan, kadang sebulan, 6 bulan, kadang setahun, tuan-tuan. Tapi bila kita redha dengan sakit tu jadi kafarah, hapus dosa-dosa. Semua dosa yang bersangkut dengan Allah, Allah Ta'ala boleh hapuskan, padam semua dosa. Tapi tuan-tuan sekalian, Allah Ta'ala bagi tahu dosa dengan makhluk tak terampun, melainkan dengan kita meminta maaf dan ampun dengan orang yang kita umpat itu. Sebab itu dosa mengumpat ni lebih dahsyat lagi, lebih bahaya, sebab dia bersangkut dengan makhluk. Kita ni tuan-tuan sekalian, kita jaga supaya tidak terjatuh dalam dosa. Tapi hakikat diri kita ini kadang-kadang kuat, kadang-kadang lemah, terjatuh juga dalam dosa. Tapi tolonglah, jangan buat sesuatu yang bersangkut dengan makhluk. Susah. Kita kena pergi jumpa, kena pergi minta maaf. Kalau dia masih hidup, tuan-tuan sekalian, kalau dia mati, tuan-tuan sekalian, umpat kita itu akan ditimbang, diletakkan di satu neraca, dan kita kena buat sesuatu kebaikan kepada dia, supaya kebaikan itu sekurang-kurangnya sama berat dengan dosa yang kita buat kat dia, dan sebaik-baiknya lebih berat lagi. Jadi tuan-tuan datang masjid, buh duit dalam tabung masjid, letak nama dia. Tuan-tuan pergi umrah, buh nama dia. Tuan-tuan buat kebaikan, letak nama dia. What is this? This is a waste of time. Buang masa, buat ibadat bagi ke orang. Kita pun sengket, kita pun tak cukup amalan, tiba-tiba kita kena buat amalan untuk orang lain. Pengajaran dan jauhkan sesuatu yang melibatkan makhluk yang lain, tuan-tuan sekalian. Sebab payah nanti di hari akhirat juga, tuan-tuan sekalian. Atas titian sirat tu ada 7 checkpoint, jambatan yang harus kita lalui. 3,000 tahun, naik 1,000 tahun, mendata 1,000 tahun, turun 1,000 tahun. Sehalus, lebih tajam Nabi kata daripada mata pedang. Naik hijab, tuan-tuan sekalian. Hijab tu, tuan-tuan sekalian, checkpoint pertama dia check tentang syahadah. Syahadah kita kalau sangkut, tak usah cakap tentang solat lah, tuan-tuan sekalian. Tak payah bicara tentang zakat lah, tuan-tuan sekalian. Sebab tu syahadah jaga. Baru-baru ni kita diuji, tuan-tuan sekalian, bila mana timbul satu isu dalam parlimen, bila mana disebut tentang kitab yang diubah, tuan-tuan sekalian, Perdagangan aware. Lepas tu apa komen, tuan-tuan sekalian? Senyap. Semua senyap, tuan-tuan sekalian. Tuan-tuan, jaga-jaga salah komen, jatuh akidah. Sebab tu semua senyap, tuan-tuan sekalian. Cuma bila benda ini diketengahkan di publik, tuan-tuan sekalian, sepatutnya tidak berlaku begitu, tuan-tuan sekalian. Saya di UAE saya mengajar subjek wajib. Semua pelajar wajib ambil. Bukit Aman, tuan-tuan sekalian, polis hantar buat ijazah, tuan-tuan sekalian. Cina, Melayu, Hindu, tuan-tuan sekalian, wajib ambil subjek yang saya mengajar, Islamic worldview, mengajar belajar tentang Islam. Daripada awal-awal lagi saya dah beritahu, kamu datang belajar ni tentang pandangan Islam. Kamu tidak boleh mengharapkan Islam berkata agama lain itu benar, agama lain itu betul. Kalau saya pergi gereja, saya tak expect
pagi kata agama saya benar, saya pergi gereja, saya belajar tentang apa yang terdapat dalam agama lain untuk saya ketahui, dan bila saya ketahui, saya tahu untuk menghormati. Daripada awal saya dah bagi statement disclaimer yang begitu. Jadi tak jadi isu, tuan-tuan sekalian. Dia tak jadi isu. Lakum dinukum waliyadin. Setiap agama dia ada pendiriannya, dia ada prinsip dia, tuan-tuan sekalian, yang harus dihormati, tuan-tuan sekalian. Sebab itu tuan-tuan sekalian, bila melibatkan perkara akidah, kita jangan sebarangan buat kenyataan, sebab dia boleh menjatuhkan akidah. Kalau jatuh akidah, tuan-tuan naik tiang sirat, pijak je, jatuh terus. Solat semua terbatal, puasa semua terbatal, haji semua terbatal. Tak payah bercakap tentang Islam, tak payah bercakap tentang iman. Itu penting persoalan akidah. Kalau kita tak tahu, kita kena rujuk, tuan-tuan sekalian, dengan ulama. Lepas tu, checkpoint yang seterusnya, tuan-tuan sekalian, 5 rukun Islam. 5. Kemudian 6, checkpoint yang ke-6, iaitu al-baul wal junub, kencing dan junub, tuan-tuan sekalian. Ni jaga-jaga juga. Tak sah salat juga. Kalau tuan-tuan masuk tandas tak jaga kebersihan, tuan-tuan salatlah, tunduk bangkitlah, tak sah salat. Sebab tu kat kampung, tuan-tuan sekalian, dulu-dulu ulama baca bab taharah berkurun-kurun ulang benda yang sama. Sebab apa, tuan-tuan sekalian? Sebab masih tak faham-faham. Jadi diulang terus. Sebab tuan-tuan sekalian, kalau taharah tak settle, ibadat semua tidak diterima Allah. Ini checkpoint yang ke-6. Akan cek, tuan-tuan sekalian. Ramai Nabi kata yang disiksa di alam kubur, dalam masalah mereka adalah al-baul, masalah mereka adalah kencing, tuan-tuan sekalian. Mudah, tuan-tuan sekalian. Tapi tuan-tuan sekalian, banyak kita mengambil mudah. Itu checkpoint yang ke-6. Tuan-tuan sekalian, 1 sampai 6 ni semua bersangkut dengan Allah. Allah Ta'ala boleh saja ampunkan. Dia Maha Penyayang, dia boleh ampunkan hamba-Nya. Tapi tuan-tuan sekalian, bila dah lepas checkpoint yang ke-6 ni, dengan izin Allah, dengan rahmat Allah, 1 checkpoint lagi, tuan-tuan sekalian. 1 checkpoint lagi, lepas ni syurga lah, tuan-tuan sekalian. Tapi ramai yang akhirnya sangkut di checkpoint yang terakhir. Ramai yang terjun juga, tuan-tuan sekalian, ke dalam neraka. Apa dia? Checkpoint yang ke-7. Checkpoint yang ke-7, dosa yang bersangkut dengan makhluk. Ramai yang tak lepas, tuan-tuan sekalian. Buruk sangka, busuk hati, hasad dengki, iri hati, tuan-tuan sekalian. Akhirnya terpaksa juga terjun, duduk dalam neraka, tuan-tuan sekalian. Sehari di neraka di akhirat bersamaan dengan 1000 tahun, tuan-tuan sekalian, hidup di dunia. Sebab itu, tuan-tuan sekalian, saya pesan kepada diri saya dan tuan-tuan sekalian, tolong jaga dosa-dosa yang bersangkut dengan makhluk. Susah, tuan-tuan sekalian, payah. Ada jemaah tanya, Ustaz, saya dulu saya suka mengumpat orang sak-sak. Ini politik ini, suka mengumpat. Sekarang bila saya dah tahu, Ustaz, macam mana saya nak jumpa dia orang sibuk, payah nak jumpa. Saya jawab senang je, itu bukan urusan saya. Pandai-pandai lah waktu dia hidup, cari dia, minta maaf dengan dia. Sebab nanti di hari akhirat kelak, tuan-tuan sekalian, susah. Perjalanan kita tertangguh, dilambatkan untuk dibicarakan, tuan-tuan sekalian. Bila nak sampai kes kita tu disebut kes mahkamah di Malaysia pun, tuan-tuan sekalian, berbulan-bulan, kadang-kadang bertahun. Di akhirat, tuan-tuan sekalian, manusia sejak zaman Nabi Adam diberi peluang untuk dibicarakan di hadapan Rabbul Jalil, Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan bayangkan kes kita bila akan disebut, tuan-tuan sekalian. Jadi tuan-tuan sekalian, kalau boleh settle, selesaikan di dunia, settle cepat, tuan-tuan sekalian. Sebab nanti akan susah perjalanan kita di hari akhirat, kelak, tuan-tuan sekalian. Begitu juga dengan hutang, tuan-tuan sekalian. Hutang-hutang yang perlu dibayar. Nabi, tuan-tuan sekalian, satu ketika jadi imam solat jenazah. Nabi tanya, si fulan ini ada hutang tak? Ada. Dia ada harta untuk menjelaskan hutangnya. Ada, ya Rasulullah. Maka disolatkan Nabi. Dan soal lagi pula,
Nabi tanya, si fulan ini ada hutang tak? Ada. Ada tak hartanya untuk dijelaskan hutang? Tiada ya Rasulullah. Ada tak siapa-siapa yang boleh menjelaskan hutangnya? Ada ya Rasulullah. Maka disolatkan Nabi. Dan satu lagi yang ketiga, Nabi tanya begitu juga, ada tak si fulan ini berhutang? Ada ya Rasulullah. Ada tak hartanya untuk menjelaskan hutang? Tiada ya Rasulullah. Ada siapa-siapa boleh menjelaskan hutangnya? Tiada Rasulullah. Maka tidak disolatkanlah Nabi. Ini kita kena jaga sesuatu yang bersangkut dengan makhluk roh kita terawang-awang. Sebab itu ada bank yang tulis, siapa yang tidak jelaskan hutang, rohnya terawang-awang. Jaga-jaga mudah tapi itulah dia punya impak dia bila kita bersangkut dengan makhluk. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, ini kita masuk lagi mengumpat yang kadang tersembunyi. Jika dia menyebut keaiban seseorang di hadapan ramai, tetapi mereka tidak dapat mengagak siapa yang ditujukan celaan itu, lalu dia menyebut pula, subhanallah, hairan betul si fulan itu dengan kelakuannya, hingga apabila didengar lagi oleh ramai, mereka pun faham siapa orang yang ditujukan celaan tadi. Ni tuan-tuan sekalian, mitos orang Melayu. Kalau nak mengumpat, jangan bagi tahu nama, jangan sebut nama, nanti mengumpat. Tak tuan-tuan sekalian, kalau orang faham siapa yang kita maksudkan, maka jatuhlah dalam mengumpat. Tuan-tuan sekalian, itu dosa aib peribadi. Kalau aib itu aib publik, tuan-tuan sekalian, itu pun tak boleh nak mengumpat juga. Tak boleh nak mengumpat juga, kecuali ada sebab dan tujuan, tuan-tuan sekalian. Cuma kena tegur. Kalau aib publik, tegurannya pun publik. Kalau aib peribadi, tegurannya peribadi. Tapi kalau kita bercakap sekadar memanjangkan aib orang lain, ini bahaya. Ini hari dia. Mungkin tiba hari kita, aib kita akan dipanjangkan pula oleh orang lain, tuan-tuan sekalian. Kita kena tanya, kenapa kita terlalu excited sangat, tuan-tuan sekalian, dengan aib orang lain, sedangkan aib orang lain bukan membahayakan kita. Yang membahayakan kita adalah aib kita dan aib mereka-mereka yang duduk di bawah tanggungan kita. Ini kita seronok sangat. Sebab apa? Sebab dalam hati kita ada hasad dengki, dalam hati kita ada iri hati. Kita ada isteri ada aib. Kita ada anak ada aib. Tapi tak pula kita terlalu excited untuk menceritakan aib isteri kita, aib anak kita. Sebab apa? Sebab dalam hati kita ada sayang, dalam hati kita ada kasih. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, kata Imam Al-Ghazali, ini adalah satu dosa besar kerana dia menggunakan nama Allah. Tuan-tuan sekalian, menggunakan nama Allah untuk menghalalkan perbuatan dia, mengumpat dan menghina orang lain, iaitu nama Tuhan dijadikan perantaraan untuk merealisasikan cita-citanya yang jahat itu. Nah, subhanallah, sebut tuan-tuan sekalian, kata-kata yang melambangkan seorang yang beragama, tetapi tuan-tuan sekalian, niatnya tidak lain melainkan untuk menyebarkan aib saudaranya sendiri, tuan-tuan sekalian. Dia berkata lagi, tuan-tuan jaga-jaga ni, sungguh sedih aku apa yang berlaku ke atas sahabat kita. Elok dah. Ayat pertama, frasa pertama, hadapan cantik dah, tuan-tuan sekalian. Iblis pandai. Dia hias cantik, nampak macam bagus, tapi ditutup di hujungnya dengan sesuatu yang menjelekkan. Sungguh sedih aku apa yang berlaku ke atas sahabat kita kerana kecuaiannya dan perilakunya yang tidak baik. Kenapa perlu sebut, tuan-tuan sekalian? Kalau betul-betul simpati, kita tak perlu menyatakan aib saudara kita. Maka orang yang berkata begitu adalah pendusta. Sebab sekiranya dia benar-benar sedih, tentulah dia tidak begitu senang melahirkan kepada orang ramai sesuatu yang akan dibenci sahabatnya. Kita pun tak suka, tuan-tuan. Kita pun tak suka orang sebut macam ni kat kita. Jadi bila tak suka, tuan-tuan, menyebut sesuatu yang saudara kita tidak suka, maka adalah mengumpat, tuan-tuan. Betul ustaz, apa yang disebut tu pasal betul lah, namanya mengumpat. Kalau tak betul, namanya fitnah. Ini tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian. Tengok, kasihan si miskin itu
Understand? Merendahkan, menghinakan. Dia telah diuji dengan sesuatu bala yang besar. Mudah-mudahan Allah mengampuni dosa kita dan dosanya. Mungkin niat di hati, moga Allah Ta'ala mengampuni dosanya, tapi aku pun banyak dosa juga. Nampak sangat aku ni sombong, maka dihias cantik supaya nampak bagus. Semoga Allah mengampuni dosa kita dan dosa. Tuan-tuan sekalian, bahagian hadapan itu tuan-tuan sekalian menghinakan, mengaibkan, menjatuhkan maut orang lain. Nyatalah pada lahirnya dia pura-pura melahirkan doa, tetapi Allah lebih mengetahui isi perutnya dan niat busuknya, dan oleh kerana kejahilannya dia tidak sedar bahawa dia telah melibatkan dirinya dalam satu kutukan besar daripada Allah SWT. Tuan-tuan sekalian, Imam Ghazali, tuan-tuan sekalian, dia bercakap ni, tuan-tuan sekalian, 900 tahun yang lalu, hampir 1000 tahun yang lalu, tuan-tuan sekalian, perangai manusia tidak pernah berubah sampai hari kiamat, tuan-tuan sekalian. Ini tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian. Bila seseorang mendengar umpan dengan penuh minat dan takjub, Ustaz, saya tak umpat, Ustaz. Saya tak umpat, tapi saya suka dengar. Ni pun. Bila seseorang mendengar umpat dengan penuh minat dan takjub, dengan tujuan si pengumpat itu akan bertambah semangat dan terdorong terus untuk mengumpat secara berlebih-lebihan, dia menggalakkannya dengan berkata, ayat-ayat dia tu ayat provokasi, ayat motivasi, untuk menggalakkan seorang itu lebih mengumpat lagi. Ajaib, aku tak tahu dia begitu, atau memang aku tidak menyangka sama sekali dia boleh berkelakuan seperti itu. Kawan ni, tuan-tuan sekalian, bila dengar ayat macam ni, dia mereka cerita lagi dan tambah lagi, tuan-tuan, sehingga gajah pun boleh terbang. Tuan-tuan sekalian, semangat dia, tuan-tuan. Ini yang harus kita elakkan, tuan-tuan. Memang tak mengumpat, tapi tuan-tuan sekalian, sebab tuan-tuan sekalian, saya suka kerana kita, mana ada orang mengumpat dengan dinding, dengan pokok, mampu pokok pun mampu, tuan-tuan. Kalau dia bagi pergi mengumpat celah kat pokok tu, menurut kajian, tuan-tuan, pokok tu pun lain macam tu je, tuan-tuan. Tak ada semua. Tuan-tuan kalau nak rasa nak mengumpat juga, tuan-tuan bangun pagi-pagi pergi kat dinding, tuan-tuan mengumpat kat dinding tu, tuan-tuan. Mana ada, tak ada kerja, gila mengumpat dengan dinding. Mesti ada telinga dengar, tuan-tuan sekalian. Telinga tu kalau dia dengar, tuan-tuan sekalian, kita bercakap benda tak elok, telinga tu dengar, tiba-tiba dia tak memberhentikan umpatan itu, perkataan yang buruk itu, telinga itu juga telinga yang jahat. The evil words will end at the good ear. Perkataan yang buruk akan berakhir di telinga yang baik. Tetapi kalau telinga itu menyambung pula perkataan yang buruk, that ear also an evil ear. Maksudnya telinga itu juga adalah telinga yang jahat, yang sepatutnya menghentikan perkataan yang tidak baik, tetapi terus menyambung pula perkataan yang buruk tersebut, tuan-tuan. Ini kita harus jaga sampai kat kita berhenti, tuan-tuan. Sampai kat kita berhenti. Jangan kita pula pergi tumpang sambung, tuan-tuan. Ni kadang-kadang sembang dengan isteri, duduk dengan isteri, tuan-tuan. Kebit dah nama orang. Saya pesan pada diri saya, latih, kita kena latih ni. Bila sebut nama orang, timbul nama orang, tuan-tuan, berhentilah sekejap. Kenapa kita perlu sebut nama dia ni? Takut-takut jadi mumpat. Kena cerita bang, benda ni penting bang, kena cerita juga, kena sebut nama. Okey, yes, tak apa. Sekurang-kurangnya boleh ubah daripada hukum haram kepada hukum-hukum yang lain. Tapi kalau bercerita sekadar cerita, tuan-tuan sekalian, untuk menjadi bahan cerita, tuan-tuan sekalian, carilah cerita-cerita yang lain yang tidak merisikokan amalan kita habis terhapus, dipindahkan, dirampas dan diberikan kepada orang lain, tuan-tuan sekalian. Berbaloi kita berhenti, tuan-tuan sekalian. Kadang-kadang mudah, simple, tuan-tuan sekalian, tapi akhirnya harta amalan kita disita oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan sebab kita tidak berhati-hati dalam menjaga lidah kita, tuan-tuan sekalian. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian. Semua ucapan ini sama seperti membenarkan kata-kata si pengumpat itu, manakala membenarkan kata-kata orang yang mengumpat samalah seperti mengumpat juga. Tuan-tuan, dia bukan bagi 50%,
Dia makan 100%. Kan, ingat dari selling tak? 30%, 70% dah ni. Tuan-tuan sekalian, sama aja. Tuan-tuan sekalian, yang mengumpat 100%, yang mendengar juga 100%. Sekalian. Sedangkan orang yang mendengar sahaja tanpa membuat bantahan, turut bersyarikat sama, dia tetap menerima dosanya juga, kecuali jika dia mengingkari dengan lidah atau sekurang-kurangnya dengan hati, kalau dia takut akan orang-orang itu. Kalau dia bercakap benda tak elok, mungkar hukum. Amar ma'ruf nahi mungkar, hukumnya adalah wajib. Wajib apa? Fardhu ain. Tuan-tuan sekalian, setiap individu. Cuma bergantung kepada kemampuan. Kalau boleh dengan tanganlah. Kalau boleh dengan lidahlah. Tapi kalau tak mampu juga, tuan-tuan sekalian, maka tegurlah sekurang-kurangnya dengan hati, tuan-tuan sekalian. Tapi jangan terlibat sama dengan kemungkaran tersebut. Ini yang kita harus ingat, tuan-tuan sekalian. Macam saya sebut tadi, akhirnya semua amalan baik kita akan dipindahkan kepada orang yang kita umpat. Tuan-tuan lalas tinggal apa? Tuan-tuan tinggal kecil-kecil lah, tuan-tuan sekalian. Pahala besar semua habis bagi ke orang. Pasal sebut pahala kecil ni, tuan-tuan jangan buat main-main lah. Kadang-kadang hak kecil tu ya tolong kita kan. Saya dengar satu ceramah ni, tuan-tuan. Kita ni, tuan-tuan sekalian, bila kita ikut sunnah Nabi, tapi kena niatlah ikut sunnah. Kalau tuan-tuan tak niat ikut sunnah, jadi adah lah, dia ibadat. Allah Ta'ala suka pakaian putih, baju putih, warna putih. Nabi pun suka kita pakai baju putih. Sebab apa? Sebab Nabi suka. Maka tuan-tuan semayang kan, tuan-tuan semayang 5 minit, tuan-tuan salat 5 minit, tapi tuan-tuan pakai pakaian putih sehari, pahala sentiasa berterusan, tuan-tuan. Boleh ikut sunnah, tuan-tuan sekalian. Buat apa yang Nabi suka, tuan-tuan sekalian, berterusan turun pahala. Tapi kita solat 5 minit, nanti 5 minit lagi. Tapi kalau ikut sunnah, pakai ikut sunnah, dia berterusan. Tapi dengan niat lah. Tuan-tuan pakai sebab apa? Orang lain pakai, non-Muslim pakai pakaian warna putih, tapi kita pakai kerana Allah, kerana Nabi suka, kerana Allah Ta'ala suka, kerana sunnah Nabi, maka turun pahala. Mudah, tuan-tuan sekalian. Bukan nanti sujud bangkit semua, duduk saya saja dapat pahala. Tapi kena niat. Tuan-tuan masuk tandas tu, tuan-tuan yang main-main tu kat tandas tu, kat tandas tu ada 70 pahala. Tuan-tuan masuk 70 pahala. Tapi kena faham lah, tuan-tuan. Pertama tuan-tuan nak masuk, tuan-tuan baca doa 10. Satu sunnah hasanat 10. Baca doa 10. Tuan-tuan masuk kaki kiri ke sunnah 20. Tuan-tuan letak sesuatu di atas kepala 30. Tuan-tuan duduk elok-elok, tertib elok-elok 40. Kemudian tuan-tuan apa dia panggil berdehem, istiqraq. Jadi apa? 50 dah. Tuan-tuan 50 kat situ. Tuan-tuan senang. Lepas tu tuan-tuan nak keluar kaki kanan 60. Kemudian tuan-tuan baca doa 70 kat tandas tu, tuan-tuan sekalian. Jangan main-main 70 kalau tuan-tuan sekalian. Takut-takut nanti pahala yang lain dicampur dengan riak, semua terbatal. Tengok-tengok dapat buku amalan, pahala masuk tandas je ada. Mana nak riak masuk tandas? Sekalian, ada orang riak masuk tandas. Tengok-tengok yang kekal intact pahala masuk tandas lah, tuan-tuan. Kan, tengok main-main tandas. Ada seorang guru ni, tuan-tuan sekalian. Guru ni, dia masjid macam ni ya, tuan-tuan sekalian, tepi jalan ni. Kan, dia mai satu masjid tu nak solat, tandas tutup. Dia tahan lama buat qada hajat. Main-main masjid tutup tandas. Macam mana ni, susah ni. Kebetulan sebelah dia ada gereja. Dia pergi gereja tu, tandas buka. Selesai. Bukan dia nak kata tandas gereja apa tu, tak ada kena-mengena tuan-tuan sekalian. Cuma dia nak cerita. Lepas tu minggu depan dia datang ni masjid tu, dia cari nazir. Tuan ke nazir masjid ni? Ya saya. Tuan, minggu lepas saya datang, saya nak qada hajat sangat-sangat. Kenapa tuan kunci tandas? Jadi tuan nazir tengok atas, tengok bawah, siapa dia ni? Komplain ni. Kan? Tengok atas, tengok bawah. Iyalah. Tuan nazir cakap, dia orang bukan datang nak solat. Dia orang datang tandas, kunci berak, balik. Bukan nak solat. Tuan nazir, mana ada orang datang tandas nak solat?
Memanglah orang datang tandas nak kencing berak. Tuan Nazir tahu tak, orang yang datang tandas masjid tu, orang tu ada iman lah. Kalau tidak, dia pergi kencing tepi jalan je. Buka seluar, cari tempat tersorok, kencing je. Tapi dia jaga iman dia, dia jaga adab dia. Dia cari tempat yang sempurna untuk dia qada hajat, kan? Masuk tandas elok-elok, baca doa, pahala banyak. Tuan Nazir buka masjid, buka tandas, dapat pahala. Kat Tuan Nazir juga. Ya kok. Lepas tu tak kunci tandas. Nampak simple, tapi Tuan Nazir jangan main-main. Kadang-kadang pahala yang kita ambil mudah inilah yang sebenarnya akan memberatkan timbangan amalan kita. Kita tu sedekah banyak-banyak, takut-takut bercampur tu sekarang. Asal riak tersembunyi dan sebagainya. Habis dibatalkan Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, kita balik kepada perbincangan kita yang minta maaf keluar sikit tadi. Sedangkan orang yang mendengar saja tanpa membuat bantahan turut bersyarikat sama, dia tetap menerima dosanya juga, kecuali jika dia mengingkarinya dengan lidah ataupun sekurang-kurangnya dengan hati kalau dia takut akan orang itu. Tuan-tuan sekalian, kalau semua kat Damansara utama ni, tuan-tuan Damansara Jaya, dia buat amar ma'ruf nahi munkar dengan hati je, tuan-tuan tunggu tuan-tuan kan lingkup habis. Ibarat macam dia, tuan-tuan, kita pergi pasar malam, kawan kita duduk depan jalan, dua orang kita kat belakang jalan, tengok-tengok ada serangga berbisa jatuh atas kepala dia, dah lebay dia. Kita nampak jatuh. Tu mungkar tak, tuan-tuan? Ham. Dia panggil ham. Ham tu, tuan-tuan, sekarang letak jadi haram, kan? Dia jatuh atas kepala sahabat kita. Tuan-tuan, sekarang ni mungkar. Bila mungkar, kita ada cara, 3 cara nak ubah dia. Pertama dengan tangan. Tuan-tuan tak buat dengan tangan, tepis, buang, bagi tahu dia. Tuan-tuan tak buat. Tuan-tuan tak guna mulut juga untuk bagi tahu atas kepala tuan ada haiwan serangga yang berbisa. Tuan-tuan tegur dengan hati. Jangan gigit dia, jangan gigit dia. Tuan-tuan tengok apa akan berlaku. Kalau semua pakat buat amar ma'ruf nahi munkar dengan hati. Tapi Nabi kata adhaful iman yang paling lemah sangatlah, tuan-tuan. Dia panggil apa? The weakest of iman. Tuan-tuan, ada tak level weak lagi selepas the weakest? Tak ada lah. Maksudnya kalau tak buat juga, tuan-tuan, malah dia sokong pula mungkar tu, itu iman dia memang problem, tuan-tuan. Sebab tak ada dah. Sekurang-kurangnya dia menegur kemungkaran itu, membenci kemungkaran itu dengan hati, tuan-tuan. The weakest is, dia panggil apa? Language superlative. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian. Hadis, bila mana seseorang mukmin dihinakan di hadapan mukmin yang lain dan dia tidak menolongnya, padahal dia berkuasa menolongnya, nescaya Allah akan menghinakannya di hari kiamat di hadapan khalayak ramai. Tuan-tuan tahu kan, tuan-tuan boleh tolong, tapi kawan punya pasal, tuan-tuan diam saja, tuan-tuan tidak mempertahankannya, nanti di hari akhirat kelak Tuhan akan hinakan kita di hari kiamat di khalayak ramai. Tuan-tuan sekalian, nanti di hari akhirat berdasarkan gambar yang Nabi bagi, tuan-tuan sekalian, dia akan dibentangkan aib kita, keluar aib satu persatu, tuan-tuan sekalian. Semua orang tengok, anak-anak tengok, isteri tengok aib yang kita sorok sebelum ni, siapa pun tak tahu, dia keluar, tuan-tuan sekalian. Jadi bila dia keluar tu, tuan-tuan sekalian, kita tahu, walaupun kita bertaubat, istighfar, tuan-tuan sekalian, tapi kita tahu dosa besar kita yang kita pernah buat. Mungkin kita pernah melakukan dosa besar, kita tahu. Dan kita keluar satu-satu dosa-dosa, kita tunggu hak mana hak besar, hak mana nak besar nak keluar. Kalau keluar ni habis tak, kan? Tiba-tiba, tuan-tuan sekalian, dia tak keluar. Senarai yang kita jangkau-jangkau keluar tu, dia tak keluar. Ya Allah, mana ya Allah? Mana ya Allah? Allah Ta'ala kata, kamu istighfar, kamu taubat, aku padamkan aib kamu, aku sorokkan aib kamu, aku lupakan aib kamu hingga kepada malaikat.
Itu pentingnya istighfar, pentingnya taubat atasnya. Dihapus dan dipadamkan dosa-dosa kita. Tapi tuan-tuan sekalian, kalau orang tu hina orang, kita tahu kita boleh mempertahankan, tapi kita diam saja, nanti Allah Ta'ala akan hinakan kita di hari akhirat kelak. Bila Allah Ta'ala hina tuan-tuan sekalian, tidak ada siapa yang akan menuntutnya tuan-tuan sekalian. Ini tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, ada jemaah tanya, bagaimana untuk kita nak menutup supaya padam air kita itu? Tuan-tuan sekalian, senang saja, iaitu dengan istighfar dan taubat, dan disusuli dengan amal-amal yang baik. Itu yang mudah tuan-tuan sekalian, mudah sangat. Istighfar, taubat, dan disusuli dengan amal-amal yang baik. Innal hasanat yuzhibna sayyi'at. Kebaikan menghapuskan dosa. Tapi kalau tak buat, senang. Tak buat juga, tunggu juga, mati tuan-tuan sekalian. Seringan-ringan azab neraka, diberi pakai sandal, menggelegak otak kepala. Ya Allah, keluarkan aku ya Allah, keluarkan aku ya Allah, keluarkan aku ya Allah. Allah Ta'ala kata, bayar tebusannya. Apa dia ya Allah? Sebut saja ya Allah. Tebusannya dunia dan isinya. Tuan-tuan sekalian, untuk azab yang paling ringan, tuan-tuan sekalian, untuk azab yang paling ringan, tebusan dia nak keluar daripada neraka, tuan-tuan kena bayar dunia dan isinya. Ya Allah, mana nak ambil ya Allah? Tak ada ya Allah. Itulah Allah Ta'ala kata, dulu kat dunia harganya sangat murah. Kamu hanya perlu bertaubat dan istighfar, dan disusuli dengan amal-amal yang baik. Sekarang harganya teramat dan terlalu mahal. Satu dosa yang melayakkan kita masuk neraka, azab neraka, tebusannya, bayarannya untuk melepaskan diri adalah dunia dan isinya. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, sikit lagi. Barang siapa yang mempertahankan kehormatan saudaranya secara rahsia, ni tuan-tuan sekalian, terbaik. Kalau dia pertahankan saudaranya di hadapan, tu kadang-kadang dia ragui. Aku apa tuan-tuan sekalian? Anfusana anfusini. Kawan yang baik tuan-tuan sekalian, tuan-tuan nak kenal kawan yang baik, di belakang kita dia menjaga aib kita, dia menjaga marah kita, dia mempertahankan diri kita. Itu baru betul-betul kawan tuan-tuan sekalian. Kawan yang macam ni Allah Ta'ala mewajibkan ke atas dirinya untuk mempertahankan kehormatan yang kelak di hari kiamat. Nak cari kawan macam ni macam nak kuliah, tak ada kawan yang macam ni. Nak cari kan? Ustaz, macam mana nak cari Ustaz? Tak payah cari ya. Jadi nak dapat macam mana Ustaz? Tak payah cari. Sebab kita tu kawan seseorang, kita mulakan dengan diri kita. Jadi kawan yang macam tu. Dan bila mana kita jadi macam tu, tuan-tuan sekalian, insya-Allah kawan kita juga akan jadi macam tu. 3M. Kita ingat saya beritahu 3M. Nak buat apa-apa, 3M. M yang pertama, mulakan dengan diri sendiri. M yang kedua, mulakan dengan yang kecil-kecil. M yang ketiga, mulai saat ini, tuan-tuan sekalian. Jangan tunggu, tuan-tuan sekalian. Kalau ada kebaikan, terus buat. Mulakan dengan diri kita sendiri, tuan-tuan sekalian. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian. Jadi ini Allah Ta'ala mewajibkan untuk dirinya. Maksudnya Allah Ta'ala bagi penekanan, memberatkan dalam urusan ini untuk kita mempertahankan saudara kita. Apatah lagi benda itu andaian. Kadang-kadang benda andaian ni kadang-kadang kita mendahului, tuan-tuan sekalian, menjatuhkan hukuman, mendahului apa yang sepatutnya, tuan-tuan sekalian. InsyaAllah pada siri yang akan datang kita akan sambung lagi berkenaan dengan ghibah. Kita tengok kenapa seseorang itu begitu gemar, excited dalam menyebarluaskan aib saudaranya yang muslim. Ini kita akan bicarakan pada siri yang akan datang. Cukuplah sekadar itu untuk pagi yang baik ini, tuan-tuan sekalian. Tidak ada gunanya ilmu melainkan untuk kita amalkan
Moga Allah Ta'ala membantu dan membantu kita untuk memelihara lidah kita, kerana bila selamatnya lidah, maka selamatlah diri kita. Yang baik daripada Allah pastinya daripada Allah, dan yang taib daripada kelemahan diri kita sendiri. Kita tangguhkan majlis kita dengan tasbih kafarah dan suratul Asr. Subhanallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.